Seorang lelaki berkongsi rakaman video yang memaparkan dua kemalangan dalam satu masa. Pada awalnya, lelaki ini merakam kejadian sebuah kenderaan dilihat terbalik di tengah-tengah pemahagi jalan. Dek kerana sibuk dengan kemalangan tersebut, akhirnya beliau sendiri terlibat dengan kemalangan. Apabila motosikal yang dinaiki telah terlanggar kenderaan yang berada di hadapannya. Bijang bro. Tak tengok depan, bang. Jangan. Bodohlah.